Baik, terima kasih Dilela Dianggasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Perkembangan banjir di negeri ini sehingga pukul 10 malam semalam, penduduk yang dipindahkan ke pusat pemindahan penampang baru, Kimanis, papar meningkat kepada 108 orang, melibatkan 39 keluarga daripada 58 orang, membabitkan 22 keluarga pada pukul 7 petang semalam. Menurut Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Sabah, Kolonel Mulyadi Alhamdi Ladin, peningkatan jumlah itu berikutan hujan turun lebat di Ulu Kimanis yang menjejaskan tiga buah kampung iaitu Kampung Pinampang Baru, Kimanis, Kampung Linggan Baru dan Kampung Mendugi. Menurutnya dua jalan turut dinaiki air iaitu Jalan Kampung Pinampang Baru dan Kampung Diangin. Bagaimanapun tiada jalan atau laluan terputus hubungan dan masih boleh dilalui semua jenis kenderaan. Sementara itu, Pengarah Jabatan Kesejahteraan Masyarakat Dewan Bandaraya Kota Kinabalu DBKK Anidah Suriati Awang Said ketika dihubungi RTM memberitahu keadaan banjir di Kota Kinabalu semakin pulih. Namun katanya bilik gerakan banjir DBKK masih dibuka untuk memantau keadaan semasa banjir. Pertembungan angin baratan dan timuran lemah pada aras rendah merentasi Sabah kebelakangan ini telah menyebabkan hujan lebat. Menurut kenyataan Pengarah Jabatan Meteorologi Sabah Azmi Daud, hujan harian terkumpul di Kota Kinabalu pada Ahad lalu sebanyak 86.8 mm dan 135.4 mm pada Isnin yang menyebabkan banjir di kawasan rendah. Katanya faktor pertembungan angin menyebabkan keadaan cuaca yang lembap dijangka berterusan sehingga Isnin ini. Secara amnya, hujan dan ribut petir dijangka berlaku terutama di timur Sabah pada sebelah pagi. Manakala pada sebelah petang pula, ribut petir dan hujan di beberapa tempat dijangka berlaku hampir di kebanyakan bahagian di Sabah. Keadaan cuaca dijangka beransur pulih selasa ini. Namun pada sebelah petang, hujan dan ribut petir dijangkakan hujan di kebanyakan bahagian Sabah. Sabah Electric City Sendirian Berhad ACSB menambah pasukan tunggu sedia standby team di kawasan Kota Kinabalu, Papar dan Tuaran bagi menghadapi keadaan cuaca yang tidak menentu sejak akhir-akhir ini. Menurut Pengurus Besar Komunikasi Korporat SESB, Chandra Mata Haji Sinteh, Anggota SESB sentiasa bersiap sedia 24 jam untuk memberi perkhidmatan kepada pengguna elektrik di seluruh Sabah. Katanya penambahan pasukan tunggu sedia itu perlu memandangkan terdapat peningkatan jumlah aduan pengguna berbanding pada keadaan biasa. Dengan adanya pasukan tunggu sedia tambahan itu, maka tempoh masa kerja-kerja pemulihan bekalan akan dapat disingkirkan. Pusat Pengurusan Panggilan CMC SESB di Talian 15454 merekodkan lebih 150 aduan gangguan bekalan elektrik daripada pengguna sekitar Kota Kinabalu, Papar dan Tuaran. Antara punca gangguan ialah air banjir memasuki pencawang elektrik, tiang tumbang, talian putus dihempap pokok, tanah runtuh dan sebagainya. Kerajaan negeri akan terus menyokong penganjuran sambutan Hari Peringatan Sandakan yang diadakan setiap tahun kerana ia memperingati para tawanan askar Australia dan British yang terkorban ketika ditawan tentera Jepun semasa Perang Dunia Kedua di Sandakan. Ketua Menteri Datuk Seri Panglima Musa Jaman berkata cara itu penting dan akan terus dikongsi bersama antara kerajaan Malaysia, Australia dan Britain kerana tahanan perang terlibat bukan saja telah berkorban untuk negeri ini malah mewujudkan persahabatan erat antara ketiga-tiga negara. Katanya sambutan hari peringatan sandakan ini turut dihadiri anak cucu serta cicit tahanan perang yang terkorban dalam kawat maut sandakan Ranau. Datuk Musa berucap pada hari peringatan sandakan kali ke-72 2017 di Taman Sandakan. Teks ucapannya dibacakan tibalannya, Datuk Seri Panglima Raymond Tan Shukia. Hadir sama dalam majlis ini, Pesuruh Jaya Tinggi Australia ke Malaysia, Rod Smith dan Pesuruh Jaya Tinggi British ke Malaysia, Vicky Tretel dan keluarga tawanan perang berkenaan. Kecikapan polis Sabah menerusi pasukan risikan narkotik berjaya menggagalkan cubaan menyeludup masuk dada jenis metampetamin atau syabu seberat 7.2 kg di lapangan terbang antarabangsa kota Kinabalu KKIA ahad lepas. Dada itu dibawa masuk dari Senai Johor menerusi laluan udara dipercayai untuk pasaran tempatan di Sabah. Dalam sidang media di Ibu Pejabat Polis Kontinjen Sabah di Kota Kinabalu, Pesurjayia Polis Sabah Datuk Ramidin berkata polis menahan dua lelaki warga tempatan di KKIA dan merampas dua beg sandang milik mereka. Pemeriksaan terhadap beg berkenaan menemukan tujuh bungkusan syabu. Hasil siasatan membawa kepada penangkapan dua lagi lelaki masing-masing warga tempatan dan Filipina di sekitar Kota Kinabalu. Siasatan awal turut mendapati keempat-empat suspek terbabit dalam aktiviti pengedaran dadah sejak awal tahun ini dan polis masih meneruskan siasatan untuk mengesan rangkaian pengedaran dadah sindiket tempatan itu. Ini adalah tangkapan dadah syabu yang kedua terbesar di Sabah pada tahun ini yang mana tangkapan terbesar itu hari kita buat pada bulan awal tahun dulu iaitu 10 kilo polis memohon bantuan orang ramai untuk menyalurkan maklumat berkaitan seorang individu bernama Sandi berumur dalam lingkungan 30 tahun untuk membantu siasatan. Kesemua suspek berusia 27 hingga 39 tahun kini direman bagi siasatan bawah Seksyen 39B Akta Dada Berbahaya 1952. Tiga lelaki warga Filipina mengaku bersalah di Mahkamah Magistrate Sandakan atas pertuduhan menjual telur penyu secara haram di kawasan Bandar Sandakan pada Isnin lalu. Ketiga-tiga tertuduh Al-Kubar Hamjan 33, Abdul Rasah 60 dan Abdul Rahman Ibnul 34 tahun yang tidak mempunyai dokumen pengenalan diri ditahan dalam satu operasi bersepadu oleh Jabatan Hidupan Liar Sandakan, Pasukan Polis Marin dan Unit Penguat Kuasa Majlis Perbandaran Sandakan. Pertuduhan dilakukan mengikut enakmen pemeliharaan hidupan liar 1997. Sabit kesalahan boleh denda tidak kurang daripada RM50,000 dan tidak lebih daripada RM250,000 dan penjara tidak kurang daripada setahun dan tidak lebih daripada lima tahun. Magistrate Suhaila Selak menetapkan 21 Ogos depan untuk sebutan semula kes. Pendakwaan dikendalikan Pegawai Pendakwa Raya Jabatan Hidupan Liar Negeri, Abdul Karim Dakong. Abdul ditahan pukul 11.30 pagi di Jalan Preya Bandar Sandakan. Al-Kubar ditahan di kawasan sama kira-kira pukul 12.15 tengah hari, masing-masing bersama 23 dan 83 biji telur penyu. Manakala, Abdul Rahman pula ditahan pukul 11.30 pagi di hadapan hentian bas Wisma Khoh Jalan Buli Simsim -Sim, bersama 130 biji telur penyu. Kerajaan melalui Biro Tata Negara BTN Jabatan Perdana Menteri Peringkat Negeri Sabah Komited menyemarakkan sambutan Bulan Kebangsaan 2017 sekaligus meningkatkan semangat patriotik dalam kalangan masyarakat menerusi pengajuran pelbagai program berkaitan. Terkini program Fit Dance Negaraku Sehati Sejiwa yang mengetengahkan lagu-lagu patriotik yang berlangsung di Kompleks Bersepadu, Kementerian Komunikasi dan Multimedia Malaysia KKMM, Kota Kinabalu. Menurut pengarah BTN Sabah, Datu Armizan Muhammad Ali, program anjuran bersama komuniti Fit Dance ini bukan sahaja mampu mengekspresikan semangat cintakan negara menerusi penghayatan lagu-lagu patriotik, malah meningkatkan tahap kesihatan tubuh badan. Untuk merealisasikan hasrat sebahagian daripada rakyat Malaysia yang ingin mengekspresikan semangat cinta negara ini dengan pendekatan cara mereka sendiri, minat mereka sendiri. Beliau ditemui media sempena program tersebut dan penyerahan jalur gemilang serta pelekat kereta bersempena sambutan bulan kebangsaan yang dilancarkan Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Haja Jainab Ahmad Ayid hadir sama pengarah penyiaran Sabah Haji Ali Ngasio. Sementara itu menurut Datu Jainab, program Sumpama ini platform terbaik khususnya generasi muda untuk terlibat dalam aktiviti sihat sekaligus terhindar daripada gejala sosial. Seramai 350 peserta terdiri warga KKMM, Fit Dance Community, BTN Cycling Team dan masyarakat setempat menyertai program anjuran bersama BTN Negeri Sabah dan Jabatan Penyiaran Malaysia Sabah ini. Kerjasama yang terjalin di antara Sekolah Kebangsaan SK Malawa dan Universiti Teknologi Malaysia UITM Cawangan Sabah memberi peluang kepada para pelajar tahun 6 SK Malawa menimba banyak ilmu sekaligus memotivasi mereka untuk menghadapi ujian penilaian sekolah rendah UPSR tahun ini. Menteri Pembangunan Masyarakat dan Hal Ehwal Pengguna Datuk Hajah Jainam Aman Ayid berkata kerjasama di antara kedua-dua institusi pendidikan itu dapat memupuk dan menanam minat belajar dalam kalangan pelajar. Beliau berucap merasmikan program selangkah ke Menara Gading Semega at UITM Sabah, SK Melawa ke UITM Sabah, pelancaran program Anjung Pendidikan Asnaf ANPA dan pelancaran Bulan Kemerdekaan dan Hari Malaysia 2017 peringkat UITM Cawangan Sabah di Kota Kinabalu. Sementara itu, program SEMEGA yang juga dinamakan Pendidikan Asnaf ANPA ini merupakan kerjasama murni antara UITM Sabah dan Pusat Pungutan Zakat Negeri yang menyediakan dana khas untuk membiayai serta memberi pendidikan percuma kepada pelajar-pelajar yang kurang berkemampuan seperti mengadakan kelas tambahan percuma untuk pelajar-pelajar tahun 6 SK Malawa Telipok. Ini adalah merupakan institusi pengajian tinggi awam Bumi Putra yang majoriti anak-anak ini adalah merupakan Bumi Putra dan yang kurang berkemampuan. So kita saya telah menerangkan tadi apakah opportunity mereka walaupun masih jauh dah jenam tapi pada saya biar kita terapkan dalam minda bahawasanya mereka ada platform walaupun mereka tidak berkemampuan. Alhamdulillah hari ini UTM dengan kerjasama UiTM hari ini kita dapat berkampung di di sini untuk program selangkah ke Meragading sebagai usaha kami untuk meningkatkan motivasi pelajar dan hasrat kami ingin menjadikan SK Melawa dalam pencapaian UPSR kali ini di tangga yang kelima terbaik sekolah-sekolah daerah Kota Kinabalu ya. Saya berasa sangat gembira uh, dalam majlis ini dan dapat me melawat ke tempat-tempat yang ada di sini ya. Dan saya saya tahun ini akan menduduki peperiksaan UPSR. Harapan saya selepas menduduki peperiksaan UPSR, saya ingin memasuki ke universiti untuk mencapai cita-cita saya menjadi seorang guru. Selepas selesai UPSR, saya berazam untuk memasuki sekolah menengah berasrama penuh untuk mencapai kejayaan sehingga ke Menara Gading sekaligus dapat membantu keluarga. Saya juga berjanji untuk belajar bersungguh-sungguh untuk ke Menara Gading. Saya berjan saya tidak akan menyia-siakan harapan kedua ibu bapa saya sebagai balasan jasa mereka selama ini. Majlis ini turut diserikan dengan persembahan basking oleh pelajar UITM yang menyanyikan lagu patriotik sempena menyambut Hari Kemerdekaan serta pameran akademi, pameran outdoor extreme activity dan pameran alat seni tradisional. Baik, seterusnya kita ikuti peristiwa yang berlaku di Sabah dalam diari hari ini. Pada pukul 8.45 pagi akan diadakan tetiat Malaysia Thailand Border Health Goodwill Committee Meeting di Kota Kinabalu. Sementara 9.30 pagi akan diadakan perasmian program Hidmat bakti masyarakat Jabatan Kastam Sabah 2017 di Matunggong. Dan pukul 9.40 pagi majlis pelancaran aplikasi muda alih RTM dan album pertama kombo RTM Sabah di Kota Kinabalu. Akhir sekali pukul 10 pagi, majlis perasmian program pintar di sekolah pintar di Jalan Raya Bah di Pitas. Paparan tadi mengakhiri bahan berita dari Sabah pagi ini kembali kepada Dilaila. Dengan Kasapuri, silakan Dilaila.